yang datang. Hopefully yang rumah dengar, kalau saya pakai mask dengar macam biasa ke? Kalau saya bercakap menggunakan mask, adakah clear? Okay. Alright, so saya cuba share screen. Okay, so last week kita ajar menggunakan, saya ajar, yang dalam dengar tak? Okay, so last week saya ajar menggunakan soft function, non-linear function menggunakan method apa? Bisection method kan, and then saya bagi satu latihan untuk buat. So now saya akan buka Google Classroom sekejap. So yang berada di rumah, boleh kalau nak tengok muka saya ataupun nak tengok kedua-dua screen boleh tukar layout awak Dia tukar layout masing-masing. Okay, so ada 17 orang yang hantar. So kita go. Siapa nak volunteer? Ada nama apa? Fahim. Fahim tak? Ada kat situ. So tak apa, kita saya yang hantar supaya semua orang boleh buat. Okay, siapa saya nak pilih ni? Intan hantar? Nuri Intan Zayaka. Alright, so kita Intan volunteer kat sini. Alright. Okay. So soalan dia adalah find the root, which is the solution lah. Root adalah solution pada function not equal to 0 kan? Pada function not equal to 0. Yang kat sini nampak je kan? So nak saya tukar layout. Ni okay. Alright. Okay, so function yang diberi adalah x kuasa 6 tolak x tolak 1. This is non-linear disebabkan oleh this is the polynomial of order 6. Kan, polynomial function of the order 6. The highest order adalah 6. So ni adalah polynomial function non-linear sebab ada x kuasa 6 tu lah. Okay. So dia bagi apa? Dia bagi the value of A, dia bagi the value of B. Ada dua initial point. Okay. Dan dia bagi juga the epsilon, which is kita gunakan dia as stopping criteria untuk stop pengiraan kita. Maksudnya find the roots menggunakan bisection method ni adalah kita akan dapat approximate value. Approximate value. Di mana normally kalau is not equal, is adalah kalau kita tulis is macam tu lah kan? The curly equal tu. Alright, so this is the approximate value. So the first step bisection method wajib ada dua initial condition. Okay, wajib ada dua initial condition. So untuk ada initial condition, okay? Saya suruh lukis dalam table sebab memudahkan kita nak arrange. Boleh je ada setengah student dia tulis pada iteration yang pertama which is I1, dia tulislah I2 apa settle, dia tulis pula I pada yang kedua dan seterusnya. Boleh, tak ada masalah, it's depend. Tapi lebih systematic dalam table. That's why, sebab bisection method, kalau tengok nak dapat, nak go
nak dapatkan sarapan tu jalan kerja sangat panjang. Kan? Ni sampai 10 iteration. Ada kawan-kawan buat to 12 pun ada. It depend on your calculation lah. You ambil sebab nak tengok the error stopping criteria tu kan. Okay, so yang ni kita boleh letak kan, diberi. Bisection method, first kali kita check sama ada IVT tu kan, ingat tak? IVT, Intermediate Value Theorem, di mana FA multiply by FB should be less than 0 supaya dia ada negative value lah, supaya the root is equal to x kosong tu kan. Kalau tak jadi. Maksudnya interval tu in between solution tu adalah in between interval tu adalah ada pada x pada kosong. Jelas kan? Okay, so kalaulah dia negatif, this is the value of negative, positive. So hasil darab 2 ni adalah memuaskan atau satisfy the hasil darab 2 ni satisfy the IVT, and then dia proceed cari apa? Midpoint. Okay, dalam ni first dia akan cari midpoint lah. Dah dapat midpoint, ada A, ada B, cari midpoint which is X, and then kita nak check sama ada kita nak take this interval ataupun this interval. How to check? FA darab FX, negatif positif. Kalau positif, abaikan. Kalau negatif, take that interval as a second interval. Okay, so dalam case ni, dia darab A, okay, FA darab FB, FA darab FX adalah negatif. Supaya dia kekalkan A, dia ambil nilai B daripada yang ni. Okay, so dia buat and then cari the midpoint and so on. So yang Intan buat ni adalah pengiraan Intan ni up to 3 decimal places. Kan? Dan sebab apa Intan guna ni, sebab nak consider as a epsilon ni lah, dia bagi dalam titik perluan. Kalau nak buat lebih tak ada masalah, sebab jawapan akhir kita approximate. Jawapan akhir kita approximate. Yang kat rumah kalau tak dengar boleh chat ataupun unmute yourself, okay? Kalau tak jelas. So buat check the stopping criteria bila masa kita nak stop the calculation apabila the modulus of fxi ni adalah equal to 0 or less than epsilon. Okay, so kat sini adalah, kalau ikutkan kat sini is still greater than epsilon, right? Kan? Betul tak? Epsilon kita 0.001. So kalau ikutkan kita boleh continue our calculation, should be continue sebab tak ni. Tapi in case lah Intan buat pengiraan Intan ni more than 3 decimal places. Maksudnya Intan kira letak sampai 5 decimal places. Should be kat sini dah stop dah. Sebab jawapan akhir dia is dah quite similar dah. Okay. Alright. So should mesti ada lagi lah iteration sebab kita kira guna up to 3 decimal places. Jawapan akhir tak ada masalah ambil 3 decimal sebab this is biasanya kita tulis approximate lah. Okay, biasanya kita tulis approximate. Jelas? Oh bukan, dia adalah kalau dia stopping criteria adalah modulus function pada x. Stopping criteria dia tak ada negatif. Kita tengok the function of modulus. Yang ni memang tak ada modulus kan? Tapi the value adalah modulus untuk stopping criteria. Boleh refer nota. Dalam nota ada kan? Sekejap, saya buka balik nota.
Ni nampak tak? The stopping criteria apabila fx sama dengan kosong ataupun pada modulus fx. Boleh kan? So nilai tu tak apa, you letak negatif positif, tapi nak check dia nak proceed with the calculation atau tak, letak modulus in mind. Alright. Okay. Alright, so jelas kan? Tapi saya ada tengok, saya ada buka-buka tadi hantar Syamina. Syamina ada kat sini? Syamina ada kat sini tak? Dia dekat online. Okay, saya tak pasti sama ada Syamina buat jalan kerja lain terus. Okay, so tapi jalan kerja Syamina ni is one of the step. Kenapa tak beza? Saya tak ajar pasal ni kan? Okay, tapi tak apa. Dia is a good information. Dia adalah satu cara untuk kita cari how minimum the iteration that we use in bisection method. Okay, dia ada formula dia lah. So formula dia macam yang Syamina ni bagi. Terkejut jugalah saya mana Syamina dapat, tapi saya tak ajar sebenarnya. Tapi boleh kita consider. So this is the accuracy of the bisection method. Dia adalah the minimum step atau minimum the value of I tu lah kan. Contohnya kalau dapat 10, maksudnya lebih pada 10 should be jawapan dia. Kalau you buat sampai 5 je tak betul. Jawapan akhir dia ada lagi. Alright. So macam mana yang Syamina ni buat, dia bagi epsilon adalah epsilon is greater than B minus A over 2n. Ni kalau tengok buku rujukan dia adalah find the number of iteration. Okay. Number of iteration. Ni just untuk you all punya, anda panggil you all punya info lah untuk buat calculation ni. Okay, so the value of epsilon, okay, so dia rearrange dulu. 2n is greater than B minus A over epsilon. Alright, so 2n is greater than B, kita dah tadi adalah 2 minus 1 over epsilon 0.001. Okay, cuba cari cari 1 bahagi 0.001. 1000 1000 Betul lah, Syamina nampak kan 2n is greater than 1000. So what is the value of n? So number iteration ni adalah n. Okay, so Syamina tak tahu how she get this one. So normally sampai tahap ni is about the log number kan. So nak mudah kita put both side with the log. Ingat tak pelajaran calculus kan? 2n greater than log 1000 kan? So this is the power n di depan, log 2 greater than log 1000. So n should be log 1000 bahagi log 2. Berapa n? Log 1000 bagi log 2. Yang kat rumah pun boleh give your answer here. Yang kat rumah boleh respond what is your answer. Dapat? Berapa? 9.96. Yang kat rumah okey? Jelas tak ni? Should n should be greater than 10 lah. Minimum iteration adalah 10. Kalau you kira, you stop sampai 5 atau 6, it's not a correct answer lah. Jelas? So ada yang respon ni, jelas. Okay, good. Okay. Alright, good. Okay, Nabil betul Jelas kan? Kalau okay, kita proceed to, okay, thank you Syamina for the new information dalam bisection method, tapi this is not a final solution. Syamina perlu, kalau Syamina ada dekat
Syamina ada di online, so you should do the calculation menggunakan bisection method yang betul. Alright, ada soalan daripada Nabil. Kata, what if it stop at 9 iteration? So normally kalau dia stop kat 9 iteration tu, decimal places yang you dapat tu it's close to ada answer, tak ada masalah. Tapi sebab kita dah, itulah numerical analysis, dia adalah approximate kan, so dia tak ada masalah, tapi dia close to lah. Dia tak ada jawapan yang tepat. Okay, Nabil? Yang dalam, okay. Tak, kita sama ada iteration tu minimum. Yes, nak stop up to stopping criteria. Okay, waktu adalah minimum, stop up to stopping criteria. Kalau tengok yang si Rajudin buat, dia up to 12 iteration. Okay. Tengok dia punya stopping criteria dia. Dah stop lah 0.0001 rounding kan. So the final answer bukan yang ni. The final answer yang mana? Ada juga yang keliru ni. This is X. Okay, so this is the final answer. This is A, B, the midpoint tu lah X. Dia menghampiri apabila Fx equal to 0. Okay, so the root is 0.13 sebab nak 2 titik perpuluhan. Depends on the questions. Jelas? Okay, so I move to the next method. Okay, the next method adalah Newton method. Okay, so Newton method ni dia adalah, okay, kita baca dulu ayat dia. Consider the curve of a function. Setiap function memang ada curve lah kan. So, which is non-linear kan, sebab kita nak solve non-linear problem. Kalau ada curve, kita boleh cari tangent line. Tangent line ni adalah straight line kan, ingat tak? Tangent line ni adalah straight line. So, nak dapatkan straight line, apa yang penting? Gradient. So, gradient tu dalam bahasa Melayu adalah kecerunan. Kan? So, gradient. So, we can draw a tangent line Y that have a gradient F prime. So, gradient ataupun kecerunan diberi any function F. Kalau cari kecerunan dia adalah F prime kan, kita derive. Ya. Setuju tak? Kan kita cari dia punya ni. So gradient at a certain point x0. So the blue line here adalah the tangent line. Okay, the blue line here adalah tangent line. Okay, so kat sini x0 adalah initial point. Okay, at a certain point. So diberi x0 ni adalah initial point. Kalau kita tengok pada graf ni, where is the root? Where is the root yang agak-agak mana kat roots dia? Mana kita solution yang kita nak cari? Pada kita cakap stop. Kat mana saya jalan ni? Kat mana solution dia? Ha? Lebih kurang kat sini kan? Dia should be straight. Dia should be ni adalah x kosong kan? So garis jawapan kita adalah mesti kena pada mungkin kat sini lah kot. Tu ada root kita, betul tak? Setuju tak? Saya tak setuju ni. Solution untuk satu function adalah apabila fx is equal to 0.
Kan? So fs equal to 0 itu lebih kurang kat sini lah. Kan? Yang ni solution akhir dia. Ni initial. Ni initial point. Nampak? Ni initial point. Ni bukan initial point ni. X not initial point. Ni jawapan akhir. Jawapan kita nak cari. Okay. We also can calculate the gradient of the tangent line if we took, dia ambil 2 point. Ingat tak gradient ataupun keturunan kita cari y minus y naught. Sorry, y naught ke y1? Let's say y1 minus y naught over x1 minus x naught. Cari n. So ada kena 2 titik kan? Satu titik tak jalan kan? Okay. So dalam kes ni, dia nak cakap how they get the formula of Newton method lah. Macam mana dia dapat formula. So dia beri, kita dah ada satu titik x0. Ni diberi. Diberi x0. Pada x0, ada fx0 kan? Ni x0, kat sini adalah fx0. Dah ada koordinat kat situ. x0, fx0. Jelas tak? x0, y0. Nah, ataupun x0, y0. Untuk cari gradient, kita kena ada 2 titik. So, they assume that another point tu adalah pada x1. Ni x1 ni, solution dia kat sini. So, kat sini betul tak saya kata x1, fx1? Betul tak? Betul tak titik kat x1? Pada function tu adalah fx1. So, that this coordinate adalah x1, fx1, betul? Jika x1 ni adalah solution, what is the value of fx1? Jika x1 tu solution, what is the value of fx1? 0, kan? Ni untuk dapat, keep in mind that kita nak dapatkan solution. So, ni adalah 0. Lepas tu dia kata, 2 titik tu adalah x0, y0 dan juga x1, y1. Di mana y x1 ataupun f x1 adalah 0. Jelas? Dapat 2 titik. Boleh tak? Boleh? Record? Boleh kot. Nanti kita tengok gambar lah. Let x1 be the initial point. Choose for the estimation. We can find ni. Then the second point, we choose x1 that satisfied. So, the next adalah the gradient of the tangent adalah f prime kan? Formula untuk kecerunan f prime adalah pada y1 tolak y0 bahagi x1 tolak x0. Okay. Di mana y1 tadi dia assume dah solution dia which is 0. Sebab tu dia ganti 0 kat sini. Sebab tu dia ganti 0 kat sini. Faham? Tolak f x0, dia just rename y as a function of f bahagi x1 x0. Okay. And then dia rearrange, okay, yang denominator ni dia naik atas, dia akan dapat f prime darab dengan x1 y0 is equal to negative f x0. So dia rearrange lagi nak dapatkan x1. Okay, so x1 is equal to x0, f x0 bahagi dengan f, tinggal not kat sini. F not lah. F prime pada x0. Okay, so this is the formula untuk Newton method. So the next point kita akan dapat x1. So beza Newton method dengan bisection method, Newton method hanya diberi satu initial point, which is x0 lah. So kalau dia bagi 2 initial point, dia suruh guna Newton method tak boleh lah. Okay, sebab formula kita nak cari the next point tu adalah the second point. Okay, x1 is expected to be an improvement over x0. Faham tak? x0 tadi kalau ikut gambar Raja, dia jauh lagi kat solution.
X1 dah menghampiri solution ataupun solution dah. Kan? Estimated for S0 which is the rule of Fx, i.e. F star tu adalah 0. Therefore, the procedure can be repeated to get a next or better estimation. Jelas tak? So, the iteration in the general, maksudnya kalau formula tadi S1 tu dah automatic, X1 tu solution. Tapi S1, jika S1 tu bukan solution, kita cari lagi lah yang menghampiri ke solution. Sebab tu dia tulis formula dalam bentuk general, which is X plus 1, yang lain N je. Contohnya, kalau kita ganti N is equal to 0, so you akan dapat X1 kan? You have to know the value of X0. You have to know the value of Fx0 dan juga you have to know the value of F prime X0. Dapat X1. Untuk the next iteration, jika kat sini tak boleh stop lagi, maknanya greater than epsilon lagi. Okay, cari lagi the next iteration. So kat sini you akan dapat Xn plus 1, which is N2. Kan? So N2 adalah pada, ambil value ni. So nanti yang ni pun lagi kemas tulisan table. Nampak? X2. Jika dia tak less than epsilon, tak boleh nak stop lagi, cari lagi the next iteration. X3. And so on sampai dia stop. So this is the algorithm yang kita akan, yang dibuat dalam any programming lah. So the first adalah dia choose an initial guess, initial value, which is only one, given one Lepas tu dia check sama ada, dia check dululah. Okay, kalau lah dia less than epsilon dah, dia boleh consider jawapan tu adalah jawapan akhir lah. Kalau tak, dia calculate the new N. And then dia tengok the stopping criteria kat sini sama ada the function itself is less than epsilon ataupun this, diguna formula ni. The new x minus the previous x is less than epsilon. Can be the stopping criteria juga. Step 3, kalau tak ni, dia is greater than epsilon, repeat balik step 3. Kalau dia dah less than epsilon, stop. That is final answer. Boleh? Okay, ni soalan. Yang kalau tak saya try tunjuk the ni lah. Okay, kalau refer gambar ni, okay, where is the root? The function tersebut adalah the blue curve tu. The blue curve ni adalah the function of fx. Diberi initial point adalah p0 lah. Ni adalah p0. Okay, initial point p0. Normally p0, dalam nota x0 tak apa. It's just a variable je. P0 kat sini ada fp0. Okay. Kalau kita, okay, so sebelum saya go to the process dia, apa yang kita nak cari ni? What is the value, daripada gambar ni, what is the value of the final solution? Rakan-rakan kat rumah, what is the final solution? Apa yang kita nak cari? P0, P2, P1, P. Yes, P. P sebab P ni adalah, kalau you garis kepada, let's say this is kosong lah kan. Kena pada fx kosong. So ni final solution. Kita nak cari jawapan yang menghampiri kepada P ni. Okay. So, ada first point. Apa yang kita kena buat? Buat tangent line. Tangent line is a straight line lah. On the point first place. Okay, so this is the initial point. Dia buat straight line. Okay. The new x ataupun the new point adalah yang kena pada paksi x tu lah. Kat sini. Macam mana cakap? Nampak tak P1 ni adalah dikena pada paksi x kan? So this is the point of P1.
P1 yang baru adalah kat sini. The new X. Tadi P1 kat sini. So P new adalah kat sini. Sebab apa? Yang ni yang kita consider that nak dapatkan formula tadi kita consider kat sini adalah F kosong tadi yang Fx kosong. Tadi ni faham tak? Okay, let's say this is a new P lah. Adakah ini final solution? Belum lagi kan? Belum lagi. So apa yang kita perlu buat? Kita kena make another tangent line untuk P ni. Tangent line untuk P ni, P1. This is the new S. Nampak tak? Dia makin menghampiri P. Tapi dia bukan final solution lagi lah sebab jauh lagi. So this is P2. The new S. Kalau kita nak buat tangent line yang ni, so kita make a straight line of this. Nampak tak? This is P3. Makin menghampiri the final solution. Jelas tak? So yang tu kita kira stopping criteria. Let's say tadi P1 minus P0. P1 minus P0. Less than epsilon ke tak? Kalau tak, dia cari P2 lah. Lepas tu check pula P2 minus P1. Less than epsilon ke tak? Kalau still greater than epsilon, dia cari P3. So check pula P3 minus P2. So P3 minus P2 is less than, let's say less than epsilon. So P3 is a final answer lah. So ni adalah jawapan akhir. Padahal hampir di P. Jelas? Kat rumah jelas. Nanti kita tengok latihan. Okay, so we go to the latihan. Ambil latihan nota. Okay, soalan ni sama dengan previous soalan yang nak saya buat. Tapi sebelum ni guna bisection method where the initial value adalah 2 dan 1 kan? Okay, tapi bezanya kat sini guna Newton method, function yang sama, initial value adalah S. Okay, soalan saya seterusnya, before you proceed yang ni, apa lagi kelainan yang dah beza antara bisection dengan Newton? Lagi yang agak lain. Initial point, kan? Bisection ada 2. Newton ada 1 je. Okay, apa lagi? Dalam formula tu ada yang benda yang you all perlu cari tak yang selain daripada ni? You kena cari apa? Tengok balik formula tu. Adakah cari original F? Ataupun you kena cari F apa? F prime, right? So that is the difference between bisection dengan Newton. Okay, so before kita proceed, kita kena cari F prime. Okay. So dalam case ni, kita ada initial. This is the stopping criteria. This is the function. Okay, solve. So nak cari X lah. Nak cari what is X menggunakan Newton method. So first kali memang kena ingat what is the formula Newton method lah. So Newton method formula dia adalah X n plus 1 is equal to Xn minus the function of Fxn divided by the derivative of Fxn. For n is equal to 0, 1, 2, 3 and so on. Okay. So what's next? This is the first step. Kena rewrite the formula sebab kadang dalam final ataupun dalam midterm jika diberi soalan ni, write the formula adalah diberi markah lah one marks. So make sure you rewrite sebab kadang kita tak tahu student akan copy paste masukkan nilai daripada mana-mana guna any software sebab sekarang kan dah online kan. So tak ada markah lah kalau tak tunjuk the formula. Okay. The second step, diberi fx. So you have to find what is f prime x. Ni pun ada markah.
Okay, tak boleh terus kira. Okay, so what is f prime x? Ingat tak nak derive? Nah, kat satu. Kan, yang kat rumah boleh Okay, tu je yang kita perlu ada. So, kita try create the table lah. So, table yang perlu apa ni? Nanti saya akan tulis with the new, saya akan tulis kat. Saya pergi kat line lah boleh. So we have the formula. We have the value of fx, which is x kuasa 6 tolak x tolak 1. And the derivative of f prime x, 6x kuasa 5 tolak 1. And then yang table ni is depend on you lah sebenarnya. Tapi biasanya kita tulis the n iteration. Lepas tu kita nak apa? Kita nak the value of Sn lah kan. Then kita ada f. Biasanya kita tulis apa yang ada dalam ni lah. So now we have the solution here. And here is the stopping criteria. Okay, tu je yang kita perlu ada. Okay, so the first line. When n is equal to 0, sebab n kita start dengan 0. Kalau you tengok bisection kita start dengan 1 kan, perasan tak? So, it depend on your iteration sebenarnya. Dia tak make a big deal sangat lah. So, S1 adalah diberi and should be given from the soalan lah. So, S0 kita adalah 1.5. So, F yang ni adalah masukkan nilai 1.5 ke dalam original function. Okay. Cuba complete the first column tu. Complete the first column. Kalau tak kat sini, the stopping criteria adalah up to 4 decimal places kan. So make sure that calculation up to 4 decimal places lah. Nak mudah kita dapat akhir. Tapi tak ada masalah kalau nak buat lebih. Tak menjadi kesalahan. Okay. Fx 1.5 adalah 8 point. Kan? F prime. So yang ni, the value of x1, dia akan ganti di dalam formula lah. Kamera dah nak ikut saya. Okay, ganti you akan dapat 1.3005, betul? Okay, so stopping criteria, this value minus 1.5. Okay. The new x yang kita dapat minus 1.5. So
Dia akan dapat 0.1995. Nak stop ke nak proceed? Proceed sebab still greater than epsilon. The epsilon here adalah 0.0001. Okay, so kita kena proceed the next iteration. So now the second iteration adalah number 1. So the new x yang mana nilai? What is the value of the new x? Kita ambil yang ni kan? So the new x akan jadi x1 tadi. What is the value of x1? So ni adalah 1.3005. Boleh? Yang kat rumah okey? Family tak nak ikut saya dah. Tak ada ikut saya. Tak ikut. Yang kat rumah cuma boleh ikut setakat ini. So proceed with the calculation. Okay, so the F pada 1.3005 2.5375. Boleh? F prime 21.3205 So the new x which ataupun x2 adalah 1.1815. So find x2 minus x1 0.119. Nak proceed tak? Kena proceed lagi sebab dia still greater than epsilon. So proceed lah. Yang ni lah numerical analysis. Banyak sangat pengiraan dia. So what is the new value here? The new value here yang kita calculate previous tadi. So this is x2 kan? Mana x2? x2 daripada sini. So 1.1815. Plus? Okay. So kira lah 0.53. Saya dah buat sebenarnya. Nanti saya write down je. Kita double check balik apa yang saya dapat. Siapa yang dah buat tu tengok how many iteration yang you kena stop. Okay, saya bagi masa sekejap. Proceed dan tengok how many iteration you have to stop. So yang ni still greater than epsilon. So proceed. So yang kat rumah how many iteration ni dapat? Dapat tak? Biasa Nabil dah siap ni, mana Nabil?
So iteration yang ketiga kat sini means yang keempat sebab dia start dengan 0 kan. Dapat. So tak kena proceed lagi which is number 4. This is 1.1348 0.0008. Okay. Nak stop ke nak proceed ni? Dah boleh stop belum? Soalan ni soalan mana? Kan boleh soalan dia. Dia is equal tu tak? Tak, so kena proceed. So depends on the soalan kan. Topic criteria depends on soalan. So kat sini we should proceed sebab is equal to epsilon. Topic criteria dia cakap dalam soalan xn plus 1 minus xn less than epsilon tu. Right? So proceed, maybe it can be, maybe it's a final calculation aku ni. So kat sini 1.1347 0.00002 10.2864 1.1347. Okay. So this value minus this. So kosong kan? 0.0000 which is less than epsilon. Okay, dapat? Stop lah. So where is the final answer? Where is final answer? Yang mana nak ambil ni? Nak ambil yang ni ke? Nak ambil yang ni ke? Ni or ni? Final answer dia adalah ni. This is the final answer. Kan? Ni. So ambil pada kolom x n plus 1. Okay. So it means that here kita boleh tulis since f5 minus x4 is less than epsilon ataupun less than 0.0001. So the solution of what? Of fx is equal to x kuasa 6 tolak x tolak 1 is x5 which is x approximate to 1.1347. Okay. It depend. Ada sometimes ataupun kalau tak nak tulis macam ni pun terus boleh tulis therefore the approximate kan? The approximate. So the approximate root is 1.1347. Ataupun kita boleh tulis the solution terus je tulis macam tu, tak ada masalah.
Okay, cara tulis ni tak menggambarkan salah, tapi make sure you came out from the table tu, which value. Okay, dapat akhirnya mesti ditarik daripada table tu. Kalau tak, sampai sini saja kita tahu which is the final answer. Okay. Yang kat rumah jelas? Okay, good. Okay, bagus. Okay, so the next method, saya terangkan sikit. So this is a Newton method, quite simple lah kan. The next method adalah berkenaan. Okay, sebelum tu, nanti saya akan bagi satu soalan nak solve menggunakan Newton juga dalam Google Classroom. So buat and then submit macam biasalah. Cuma nak terangkan sikit second method so that hari Khamis ni kita boleh proceed with the kerja. Sebab second method ni dia lebih kurang dengan Newton. Okay, lebih kurang Newton. Maksudnya, the second method, they share a similar idea with the Newton method. Okay, so in Newton method, we consider tangent line at x0. Kan, kita ambil satu point sahaja. Yang intersect dengan x1 dengan 0 tadi. Consider as the solution, final solution kan. Whereas the second method, we consider a line intersect the curve at 2 points. So it means that the initial, dia bagi 2 initial point. So dalam Newton method hanya diberi 1 initial point. So dalam second method diberi 2 initial point. S0 dan S1. So tangent line tu mestilah kena bagi dua titik tu. Okay, tangent line mestilah melalui kedua-dua titik. The slope of this line can be calculated as follows. Yang ni sama di mana fx1 minus fx0. Okay. Let's say ada tangent line. So ada x1. So this is x1, fx1. So tangent line ni adalah the function of f1 minus f0 bahagi dengan s1, s0. Rumus tangent By defining the other point, okay. So dalam case dia yang step ni nak cari formula dulu. So they assume that bila dia panjangkan solution ni ataupun tangent ni, it means that let's say pada titik S1, S2 ni the value of F2 adalah 0. They assume that S2 adalah solution. Okay, untuk dapatkan formula je ni. Okay, macam case tadi lah, they assume S1 solution, tapi dalam case ni they assume S2 as solution. So pada function f x2 is equal to 0 lah. Okay. Okay. So sekarang ni ada tiga titik. Titik pertama kepada titik kedua. Let's say the tangent line dia adalah M1. This is. Okay. Jelas? Daripada titik pertama ke titik kedua ni, okay, S1 ke S2, tangent line dia adalah M2, which is this is M2. Pada Fx1 tolak Fx2 di mana Fx2 adalah 0. Okay, so ada dua kecurunan. Kecurunan ni bersambung. Okay, so next formula adalah disebabkan itu adalah kecurunan yang sama. So M1 is equal to M2. Okay, so this is M1 is equal to M2. Okay, so what's next? Dia rearrange. Okay, dalam second kita ada S0, S1. So nak cari the next point adalah S2. Okay, so S2 duduk kat sini. So mudah je dia rearrange lah. Yang ni dia just rearrange, you boleh check balik. Dia rearrange to make sure that S2 jadi kat depan lah. Tapi konsep dia macam tu lah. Tangent line juga. Dia consider that
The tangent line from tiga-tiga titik adalah sama. So M1 is equal to M2. Dia rearrange the formula, dapat the formula X2. Okay. Okay, soalan dah. Okay, sebelum lagi soalan, saya nak tunjuk. Dia ada juga gambar saya ambil. Okay, this is second. This is second method. As usual, blue curve ni adalah the function. Okay, blue curve ni function. The root ataupun the solution dia adalah pada P ni kan. Ni kita nak cari. The initial yang dibagi kalau untuk second, this is the second method. Ada dua initial point. Ada dua initial point. So initial point dia adalah let's say P0 dan juga P1. Initial yang diberi. Second method adalah tangent line yang melalui kepada dua-dua point ni. Kan? Tangent line which is straight line yang kena, bila dia jalan tu dia kena sentuh dua-dua titik ni. So kalau dia tengok garis ni kan. Kena dua titik ni. So this is P1 FP1. This is this is P0, right? This is P1 FP1. Dua titik tu. So the new titik yang ni. Ni jadi P2. Yang kena pada garisan ni kan. Macam case Newton tadi kan. This is a new P. Okay, the new P kat sini. So, dah dapat the new P. Dia dah abaikan P0 tadi. Dia dah buang ke P0 tadi. So, the next tangent line which is menggunakan second method ni, define the new tangent line between P2 dan P1 lah. Between P2 dan P1. Dia ambil P2 kat sini dengan P1 yang tadi. Write a tangent line. Nampak tak? Dia makin menghampiri P. So kena this is P3. Abaikan P1. Ambil the new ni P2. Write a tangent line. Kena this is P4. Nampak dia menghampiri P. Konsep dia. Jelas? Kalau tak jelas nanti lukis balik. Lukis balik tangent line. Selama-lama dia akan dapat menghampiri P. So kat sini dah dia check. Tadi kan P1 tolak P0 jauh lagi kan. Lepas tu P2 tolak P1 menghampiri dah. P2, P3 makin kecil. Dan tengok P3 and P4 lagi menghampiri the exact solution. So this is the second method. Beza dengan Newton method. Dan second method kalau you perasan tak ada pun F prime. Kan Newton method dia ada F prime. So boleh compare lah. Nanti so tugas hari ini akan bagi satu lagi latihan untuk solve function menggunakan Newton method satu lagi dan juga solve this one. The same function which is x cos 6 tolak x tolak 1 tadi dengan tapi menggunakan second method ni. Menggunakan second method. Boleh? Soalan tak? Soalan tak? Kita sejam je hari ni. 6:61. Ada soalan? Yang kat rumah ada soalan? No soalan, okey. Okey, jelas. So setakat ini kelas kita saya akan create assignment untuk submit and then kita discuss hari Khamis. Hopefully chapter 2 akan habis minggu ni dan next week kita ada quiz 1. Okay, quiz 1 depends on chapter 1, chapter 2 and little bit chapter 3. Okay, so that's all for today. Thank you.
Thank you, Thank you, Doctor. Doctor. Okay, bye. Thank you, Doctor.